Kembali kanan. Bangkok, tengok, maju. Dan. Kembali kanan. Di. Istana Negara Ibu Kota Nusantara. Tutup. Persan. Dan. Henti. Gerak. Tutup formasi. Jalan. Jalan. Sipo. Belok kanan. Tangkap. Tangkap. Maju. Jalan, jalan, di tempat. Rem. Jalan, jalan, tangkap, tangkap, maju. Jalan. Undangan disilahkan duduk kembali. Hadap kanan, hadap kiri. Hah? Hadap kanan, hadap kiri. Rom. Tegak senjata. Pengibaran Sang Merah Putih telah dilaksanakan. Laporan selesai. Terima kasih. Bubarkan. Bubarkan. Pundak kiri senjata. Hadap kanan, hadap kiri.
Tegap! Maju! Jalan! Langkah tegap maju. Undangan dimohon berdiri.